pembinaan diri sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Dan saya mengucapkan tahniah kepada tuan-tuan sallallahu alaihi wasallam Muhammad di negeri Perak, khususnya sampai ke hari ini dapat melangsungkan program Liqa Fikri. Alhamdulillah. Tuan-tuan sallallahu alaihi wasallam Muhammad, maka sebab itu kita tengok orang yang memahami sirah perjuangan sallallahu alaihi wasallam Muhammad, khususnya ulama-ulama gerakan di zaman kita mutaakhir selepas jatuhnya khilafah Islamiah ataupun Osmani di Turki, menyebut bahawasanya para sahabat ni, ya, orang-orang ikhwan ni sallallahu alaihi wasallam Muhammad disebut dengan wa amma akhlaquhum akhlaqus sufiyyin wa amma nizamuhum nizamul jundi wa amma akhlaquhum akhlaqus sufiyyin wa amma nizamuhum nizamul jundi. Akhlaq ala sufi, tapi disiplin tentera. Maka bila mana kita tuan-tuan tak seimbang akhlak, tak ada sufi. Kita tuan-tuan, kita kata kita berjuang dengan usaha nak menang masalah senama. Nak kata sufi pun tak apa nak kata. Nak kata judi pun tak juga. Ha, ni masalah nak menang payah. Sufi pun yang jemaah tak hidup. Quran pun tak baca. Qiyamulay pun tak bangkit. Main sunat pun tak hidup. Zikrullah pun tak ada. Tuan-tuan, jadi ni muhasabah. Anda semua. Ada pernah tu masa saya bawa satu usrah di Kedah waktu pemuda dulu. Alhamdulillah pimpinan-pimpinan kita yang duduk atas pentas ni mereka pimpinan ketika mereka pemuda dulu. Waktu saya menjawat jabatan sebagai naib ketua dewan muda Bandar Kedah dulu, pernah bawa satu usrah kawasan. Usrah hari itu saya bawa bawa hadis berkenaan dengan alamat kiamat. Salah seorang peserta ataupun ahli usrah itu tanya, "Ustaz, tajuk ni kita nak baca hari ini, Ustaz?" Ya, dia terkejut. Saya pun heran pasal apa dia terkejut. Rupa-rupanya tuan-tuan, pelajaran ataupun mandat ataupun teks usrah yang berkait dengan jiwa ni terhasil daripada daripada kita. Maknanya Rasulullah SAW bercakap tentang hari kiamat ni tak sesuai dalam dalam kita. Dia kena bercakap entah mana. Itu baru sesuai. Empat. Bercakap tentang hari kiamat ni tak sesuai pun. Tuan-tuan. Jadi subhanallah Rasulullah SAW sampai tu masa tuan-tuan. Nah, begitulah yang dikatakan. Nak kata sufi, sufi macam mana? Nak menang pilihan raya tuan-tuan ni, lawan musuh Islam ni. Saudara semua, duduk depan komputer, tuan-tuan, orang, orang duduk bang masjid, orang duduk bang di surah, dia depan komputer lah. Mana tuan-tuan? Nah, tuan malulah kita nak kata kita ni, ialah sufiyin. Tapi nak kata tentera pun, tak apa nak kata juga. Tuan-tuan, disiplin ni daripada apa daripada disiplinnya waktu. Kalau usrah pukul 10, pukul 10. Kalau usrah pukul 9, pukul 9. Tuan-tuan, tentera tak boleh terlewat waktu. Waktu kami belajar dulu, nakib kami kata, kalau lewat hari usrah, Rasulullah SAW Muhammad, dia tunjuk, dia jengkai muka, dia kata, Rasulullah SAW Muhammad, apa istilah dia? Anta mujrim. Bahasa apa? Hang penjenayah. Tuan-tuan, jengkai muka tak? Nanti Arab, tuan-tuan. Anta mujrim. Itu yang saya tak tahan. Nak usrah, tuan-tuan, lari ni. Pasal apa? Nak syaitan. Di pelajaran yang kami dapat dalam usrah besar. Sehingga, alhamdulillah, Musa'ala Sina, tuan-tuan, kalau tengok anak, almarhum, bekas murabi, takusan. Iaitu Ustaz Lahya Osman. Waktu orang cukup hebat juga masa. Cukup hebat. Bila mana kita jaga masa, kita mendapat keberkatan. Bila kita tak jaga masa, kita hilang keberkatan perjuangan. Tuan-tuan, ini pembinaan yang penting. Allahu Akbar.
Makna generasi sahabat, generasi sufi lah. Sufi lah. Tuan-tuan pembinaan Nabi nak bagi jadi sufi ni tuan-tuan 13 tahun. Di Mekah. Tanam cinta Allah, tanam cinta Rasulullah. Itulah sufi. Sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan. Sementara nak mempraktikkan cinta Allah, cinta Rasul tu 10 tahun dah. Di Madinah. Maknanya penting membina diri dalam 13 tahun tanam akidah, tanam akhlak. Tuan-tuan. Sebab tu kata ulama at-tasawuf khuluq. Tasawuf itulah perangai. Tasawuf itu perangai, akhlak. Sallallahu alaihi wasallam. Maka sebab itu tuan-tuan, Al-Imam Hasan Al-Banna menyebut dalam kata-kata masyhurnya, "Mabada'akumul awwal anfusukum." فَإِنِ انْتَصَرْتُمْ عَلَيْهَا كُنْتُمْ عَلَى غَيْرِكُمْ أَقْدَرَ مَبْدَأَكُمُ الْأَوَّلُ أَنْفُسُكُمْ. Tempat tolak pertama diri hamba sendiri. فَإِنِ انْتَصَرْتُمْ عَلَيْهَا كُنْتُمْ عَلَى غَيْرِكُمْ أَقْدَرَ. Kalau hamba mampu untuk melawan hawa nafsu, mengalahkan hawa nafsu, كُنْتُمْ عَلَى غَيْرِكُمْ أَقْدَرَ, kamu akan mampu untuk bawa orang lain. Kita sendiri pun tuan-tuan nak bagikan mulai pun berat. Macam mana kita nak bawa jamaah? Tuan-tuan, soalan saya nak, kemenangan duduk tak mana? Nusrat duduk tak diri kita. Baca dalam halam ayat yang Tuhan sebut, soalan saya nak Muhammad. Dalam ayat yang Tuhan sebut, soalan saya nak Muhammad. Wa ma nasru illa min indillah. May yang sur, may, mana sur, may yang surullah, yang surkumullah. Siapa yang tolong Allah, Allah tolong dia. Buka dalam tafsir makna apa? Makna siapa yang lawan musuh Allah, intan surullah, yang surkum. Kalau kamu tolong Allah, Allah tolong kamu. Tolong apa? Lawan hawa nafsu. Ini musuh Allah. Kalau boleh lawan hawa, boleh lawan hawa nafsu, boleh lawan. Mentang musuh. Kalau orang pas melawan hawa nafsu, jatuhlah Allah. Tuan-tuan, masalah semua. Jadi mana apa pembinaan dalam? Dalam ni penting. Dalam ni penting. Pembinaan diri, pembinaan jiwa. Masalah semua Muhammad. Terbih itu penting. Tuan-tuan, maka pembinaan inilah yang paling penting sekali. Masalah semua Muhammad. Yang paling penting sekali. Tuan tengok, masalah semua Muhammad. Itu yang pertama. Sebab itu generasi sahabat mereka perang, mereka tak pernah kalah. Tuan-tuan,